Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar guys, kawan-kawan, teman-teman, adik-adik, kakak-kakak dan tuan-tuan semua. Bertemu lagi kita pada hari ini iaitu Hari Raya. Sebelum saya terlupa, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Salam lebaran minal aidin wal faizin kepada semua subscriber, semua penonton yang setia bersama channel Safe J, yang mana kita mendengar halua telinga dan bersama-sama mengupas lirik-lirik dari Haji Rhoma Irama dan juga lirik-lirik lagu-lagu yang bermanfaat. Semoga lirik-lirik yang kita selusuri ini dapat memberi kebaikan kepada kita seterusnya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, saya mengucapkan terima kasih, berbanyak terima kasih kepada semua subscriber yang tidak putus-putus pengkomen-pengkomen, sering mengkomen, dan kepada yang mensuggestkan kepada saya untuk mereact lagu-lagu yang berikutnya. Sokongan anda adalah sangat baik, memberi semangat kepada saya untuk terus membuat konten-konten yang bermanfaat, mereact lirik-lirik yang memberi kita kesan kepada hati kita, insya-Allah. Alhamdulillah, pada hari ini saya ingin mereact satu lagu yang diberi suggestion kepada pengkomen, iaitu lagu yang bertajuk Kematian daripada Bang Haji Rhoma Irama juga, insya-Allah. Lirik ini sangat dalam, direct dan juga mengena kepada kita. Semua kita akan lalui apa yang disampaikan dalam lirik ini. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa akan merasai mati. Dan kita juga mempunyai jiwa, mempunyai roh. Seluruh makhluk akan merasai mati. Bagaimana kematian itu, kita akan bedah lirik Haji Rhoma Irama. Yang mana lirik ini bertepatan dengan ayat-ayat Quran. Sesungguhnya Haji Rhoma Irama mengambil info-info daripada Al-Quran dan daripada Al-Hadis, diterjemahkan di dalam lirik-lirik beliau. Okey, kita mulakan dari sekarang. Suatu saat pastikan datang, saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Pada rangkap yang pertama ini, dia mengatakan suatu saat kan pasti datang, saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut rohmu dari badan. Masya Allah. Rangkap yang pertama ini, beliau secara directly, secara terus mengatakan sampai masanya yang mana saat paling menakutkan. Nah, benar apa yang dikatakan, hari yang nanti-nanti adalah hari kematian. Setiap kita yang bernyawa pasti akan sampai hari yang paling menakutkan. Siapa yang menakutkan? Iaitu adalah malaikat maut, Israel. Israel pasti akan datang menemu kita. Setiap kita akan berhadapan dengan hari itu. Setiap kita akan berhadapan pada hari itu, akan bertemu hakikat kematian. Hakikat kematian, bagaimana yang kita katakan hakikat kematian itu ialah kematian itu datang secara mengejut. Kematian itu datang secara tiba-tiba. Bagaimana kalau kita seorang yang dikejutkan, pasti kita akan melatah. Apa yang terkeluar daripada mulut kita, itu adalah apa yang selalu kita amalkan. Contoh, kalau orang senggol kita di sini, kita akan sebut perkataan yang sering kita keluarkan. Kalau perkataan kita sering menyebut nama Allah, yang akan keluar daripada mulut kita nama Allah. Sekiranya pertuturan kita sering menyebut benda-benda yang jelek, benda-benda yang kotor, akan keluar benda-benda yang kotor. Maka sebab tu kadang-kadang kita lihat orang yang hampir ajalnya sampai nak mati tu, dia susah nak mengucapkan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dia akan susah. Sebab apa? Kematian itu datang mengejut.
datang secara tiba-tiba, terkejut. Jadi dia akan mengeluarkan perkataan yang dia sering keluarkan. Gitulah hakikat kematian. Dan hakikat kematian adalah tidak ada seorang pun yang tahu kapan dia mati, bila dia mati, di mana dia mati. Hanya sesetengah orang yang Allah berikan ilmunya, dia tahu kematiannya sudah tiba. Dan kadang-kadang kita lihat ada orang-orang alim ulama, para habaib yang menyiapkan kain kafannya, tempat kuburannya. Itu orang-orang yang tertentu yang dia tahu kapan tiba waktu kematiannya. Kita teruskan lagi menonton video tersebut. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Okey, pada rangkap yang kedua, dia mengatakan tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebus dari kematian. Benar. Walaupun kita seorang yang kaya, walaupun kita raja-raja mati, menteri-menteri mati, orang kaya mati, orang miskin mati. Semua akan merasa mati. Walaupun dia mempunyai harta yang segunung. Emas yang segudang. Sebesar mana pangkatnya, dia tidak boleh menebus kematian. Apabila sampainya Israel, apabila sampainya malakul maut, dia berdiri di hadapan dia, maka dia akan melihat malaikat maut. Kita semua akan melihat malaikat maut. Ketika itu, Allah buka hijab kita untuk melihat alam ghaib. Malaikat kan dia alam ghaib. Ketika itulah setiap orang akan yakin adanya, iaitu alam ghaib, alam di sebaliknya, hari pembalasan. Malaikat maut ataupun malaikat Israel, dia akan datang berkumpulan. Bukan datang sendiri-sendiri, bukan datang seorang-seorang, dia datang berkumpulan untuk datang mencabut nyawa kita. Setiap orang akan merasa ketakutan ketika itu. Setiap orang ketakutan. Apabila dia datang di hadapan kita, dia menunjukkan wajahnya, menunjukkan sosok tubuhnya di hadapan kita, kita dah tahu, ya Allah, hari ini aku akan mati. Maka hari ini aku akan mati, maka hari ini akan memutuskan kenikmatan di dunia ini. Bagaimana seterusnya? Kita tonton lirik yang seterusnya. Ada dua cara kematian, tergantung amal dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari tepung, itu mati bagi yang takwa. Baik, pada rangkap ini, dia menyebut ada dua cara kematian. Tergantung amal perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari tepung. Ini mati orang yang bertakwa. Yang pertama. Kematian yang pertama adalah kematian orang-orang yang bertakwa. Jadi ketika itu nyawanya dicabut seumpama rambut yang ditarik dari dalam tepung. Rambut itu tidak putus, tepung tidak berselerak. Jadi dia tidak terasa kesakitannya. Ketika datangnya malaikat dengan wajah berseri-seri, dia sudah tahu bahawa dia adalah mati dalam husnul khatimah. Dia sudah tahu dah bagaimana kehidupannya di alam satu lagi, di alam barzakh. Tapi walaupun datang wajah malaikat dalam berseri-seri, ketakutannya tetap akan terasa. Kerana apa? Kerana dia akan berpindah di alam yang satu lagi. Dia akan pergi secara sendiri, secara seorang-seorang.
Satu alam yang tidak pernah dia lalui, pergi dengan sendiri, dengan tidak ada map, tidak ada peta, tidak ada petunjuk, ketakutan tetap melanda. Walaupun dalam wajah malaikat yang berseri-seri, ketakutan pasti ada. Tapi datang kumpulan-kumpulan yang lain, kan malaikat tadi datang berkumpulan, maka kumpulan-kumpulan itu akan mengatakan, wahai jiwa-jiwa yang baik, jangan kamu gundah gulana, jangan kamu takut, jangan kamu susah hati. Tempat kamu akan disediakan. Maka apabila didengar daripada kumpulan malaikat tadi menyebut jangan susah hati, jangan takut, maka dia merasa tenang sedikit. Terus bagaimana pula satu lagi kematian? Kita tonton lirik seterusnya. Namun bagi orang yang durjana, mati kan merupakan derita. Sakitnya bagai sutra dicabut dari duri, itu azab Tuhan yang nyata. Baik, pada lirik ini dia mengatakan, namun bagi orang yang durjana, mati kan merupa derita. Sakitnya bagai sutra dicabut dari duri. Ini azab Tuhan yang nyata. Baik, kita minta doa, kita minta Allah jauhkan daripada mati su'ul khatimah. Mati dalam keadaan buruk, iaitu durjana, yang mana datangnya malaikat, ketika datang malakul maut di hadapannya, dia melihat saja wajah malakul maut, malaikat Israel itu sudah menjadi penderitaan yang sangat besar. Melihat saja sudah menjadi penderitaan. Melihat wajah malaikat itu sudah menjadi derita, sudah menjadi apalagi ketakutan yang begitu beribu-ribu kali ganda. Takut sangat ketika itu, saking takut sampai ada yang terkencing, ada yang terberak, ada yang mengelepar, menggelupur ketika melihat wajah malaikat itu. Belum lagi dicabut nyawa. Nah, itu dia. Ketika dicabut nyawa disebut dalam lirik ini seumpama sutra dicabut dari duri. Ada dalam disebut di dalam kitab umpama dicincang dengan 1,000 kali 100 kali pedang. Ada yang sebut di dalam kitabnya seumpama kulit ini dirobek, seumpama kulit ini dirobek dari badan, disiat dari badan. Kesakitan sakit. Kesakitan ketika menjelang ajal. Menjelang maut itu. Nyawa itu dicabut dari peringkat ke peringkat, dari kaki naik ke atas, naik ke dada, naik sehingga ke tengkorokan, sampai ke ghargharah ini. Maka apabila nyawa sampai di ghargharah ini, pintu taubat sudah tertutup. Jadi kita masih ada masa lagi, kita masih ada waktu, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kita ada dosa dengan orang, pergilah minta maaf kepada orang. Sekiranya kita ada hutang dengan Allah, bayarlah hutang-hutang kita, iaitu hutang tidak solatnya kita, qada semua solat, puasa kita, kita bayarlah hutang kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga sekiranya kita ada hutang dengan manusia, walaupun RM1, walaupun RM1, 10 sen, hendaklah kita membayar hutang kita dengan manusia. Sekiranya kalau kita sudah mati, maka hutang itu tidak boleh dibayar, kecuali kalau keluarga kita membayar hutang. Tapi adakah anak-anak kita akan membayar hutang kita kepada orang? Dan adakah anak-anak kita tahu, waris-waris kita tahu kita ada hutang? Ingat, orang yang berhutang, walaupun dia mati syahid di medan perang membela Islam, dia tidak dapat masuk syurga disebabkan hutang RM1, disebabkan hutang RM1, disebabkan hutang walaupun sedikit, rohnya tergantung, rohnya tidak akan dapat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ingat tuan-tuan, kita apabila sudah sampai ke dalam alam barzah, dia ada 2 tempat. Di alam barzah cuma ada 2 tempat. Yang baik akan masuk ke dalam taman-taman syurga. Yang kedua, dia akan masuk dalam lubang-lubang neraka. Malaikat akan bawa rohnya ke mana? Roh kita akan malaikat dibawa ke mana? Ke taman-taman syurga ataupun ke lubang-lubang neraka. Jadi sebelum kita menutup mata, sebelum kita mati, sebelum kita meninggalkan dunia ini,
kena settle, kena selesaikan urusan-urusan kita dengan manusia, urusan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ayo kita dengarkan sedikit lagi apa yang dikatakan. Suatu saat pastikan datang, saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Baik, itu dia lirik yang terakhir. Begitu dia diulang lagi, lirik yang diulang mengingatkan kita tentang hari kematian kita pasti kita akan lalui. Pasti kita akan lalui. Tidak boleh tidak, pasti kita akan lalui. Okey, apa yang disebutkan tadi? Malaikat akan datang untuk merenggut rohmu daripada badan. Bagaimana datangnya malaikat itu? Tergantung atas apa amalan yang dibuat sepanjang kehidupan dia. Kalau kehidupan dia baik, maka malaikat maut akan datang secara wajah yang berseri-seri. Sekiranya sepanjang kehidupan dia berbuat yang tidak baik, maka keadaan malaikat itu akan mengerikan, menggerunkan orang itu. Jadi sebelum kita sampai ke garisan penamat, maka kita masih sempat untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya apabila seseorang itu sudah mati, dia akan minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, wahai Allah, hidupkan aku sebentar di dunia. Kerana apa? Allah tanya, kerana apa? Aku nak membuat sedikit amal. Dia nak minta apa? Bukan nak minta solat, bukan nak minta puasa, dia nak minta untuk dia dapat sempat membuat sedekah. Sedekah itu disebut juga sebagai raja ibadah. Jadi orang yang mati dia minta untuk hidup semula, untuk bersedekah sahaja. Kerana sedekah itu dia tahu dapat menyelamatkan dia daripada azab kubur dan azab neraka. Seperti yang disebutkan di dalam surah Al-Munafiqun ayat yang ke-10 yang bererti, dan infaklah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum kematian datang kepada salah seorang di antara kamu. Lalu dia berkata dan menyesali, ya Tuhanku, sekiranya engkau berkenan menundakan kematianku sedikit waktu lagi, maka aku dapatlah bersedekah dan aku akan termasuk orang-orang yang soleh. Jadi dalam ini Allah juga menyebut sekiranya orang yang sudah mati dia minta untuk dihidupkan kembali untuk bersedekah. Jadi kita sudah tahu. Kita sudah tahu pada hari ini. Jadi mulai saat ini hendaklah kita banyak bersedekah. Sesungguhnya sedekah itu dapat membantu kita di alam yang satu lagi. Jadi kalau ada duit, seharusnya kita bersedekah sampai kaya. Bukan kita tunggu kaya baru bersedekah. Ya? Bersedekah sampai kaya. InsyaAllah kalau kita bersedekah, itulah amalan yang Allah akan alirkan seterusnya. Carilah alternatif sebelum kita meninggal, sebelum kita mati, kita cari sedekah, kita buatlah sedekah yang terbaik untuk diri kita. Ingat tuan-tuan, ingat ya semua ibu-ibu, bapa-bapa, kita akan pergi ke negeri abadi. Bayangkan malam pertama kita di barzah, yang mana negeri yang tidak pernah kita pergi, negeri yang tidak pernah kita tahu, walaupun seorang ustaz, seorang kiai, seorang ulama, dia juga tidak pernah pergi. Kita takut bekalan kita tidak cukup. Pasti kita akan merasa ketakutan. Semua orang akan takut masuk satu negeri yang tidak pernah kita pergi. Kita tidak tahu. Kita cuma mengikut ke arah mana malaikat bawa. Semuanya benda baru. Semuanya kita tidak pernah lihat. Bayangkan. Duduk renung malam-malam, bangun tengah-tengah malam. Kita semua ahli maksiat, orang yang suka berbuat maksiat. Bangun tengah malam, ya Rab, ya Allah, ya Allah. Sekiranya kita menadah tangan kepada Allah di tengah malam, di waktu orang lain semua tidur, Allah akan, ya wahai hambaku, mau apa hambaku? Mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita berputus asa daripada rahmat Allah. Yakinlah Allah. Bergantunglah sepenuhnya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya Allah lah bawa kita datang ke dunia dan Allah akan bawa kita balik ke pangkuannya. Mohonlah kepada Allah, banyakkan bersedekah, banyakkanlah
beramal soleh. Sesungguhnya setelah kita masuk ke alam yang satu lagi, Allah tidak memberi kita membuat lagi, mengharamkan kita untuk melakukan amal soleh lain. Dan sekiranya dapat melakukan pun, kita tidak dikira pahala, tidak dikira di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekadar itu sahaja. Saya mengucapkan terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, memberi sokongan kepada saya supaya saya terus membuat konten-konten yang bermanfaat. Mungkin ini jalan yang kita berdakwah dengan mengupas lirik-lirik yang baik. Berdakwah ni tidak semestinya di atas podium-podium di masjid-masjid. Boleh juga berdakwah dengan cara yang orang suka. Orang suka muzik, ya kita menggunakan kaedah muzik ini untuk menyampaikan ilmu Allah, menyampaikan benda-benda yang manfaat. Mungkin di sebalik lagu-lagu, lirik-lirik ini dapat menjentik hati-hati kita. Mungkin kalau kita dengar ceramah di YouTube ataupun kita lihat, kita mendengar sekali, kita tak repeat. Tapi kalau lagu ini kita repeat berulang-ulang kali. Kadang-kadang satu lagu 1000 kali kita repeat sehingga kita hafal liriknya. Tapi kita cuma menghafal lirik tapi tidak tahu maksud apa yang dimaksudkan lirik tu. Jadi saya cuba untuk membuat satu pembaharuan, iaitu mereact lirik, bukan mereact lagu, reaction lirik, untuk kita sama-sama mengambil iktibar daripada apa yang disampaikan melalui lirik-lirik lagu. InsyaAllah sekiranya ada lagu yang baik, lirik yang baik, tidak kiralah daripada Rhoma Irama ke ataupun siapa-siapa, tulis komen, beri komen kepada saya supaya saya react yang lain. InsyaAllah doakan saya supaya istiqamah, membuat kerja-kerja baik, menyampaikan hal-hal yang baik. Mudah-mudahan apa yang saya buat ini menjadi dikira oleh Allah sebagai amal ibadah. InsyaAllah. Jumpa lagi insyaAllah tuan-tuan, semua kawan-kawan, sahabat-sahabat, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace. Tak